Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. InsyaAllah pada pertemuan kali ini, kita akan sambung pembelajaran kita Pendidikan Islam Tahun 2 yang bertajuk Nabi Muhammad SAW Sahabat Sejati Bahagian yang Pertama. Baiklah murid-murid, anda boleh lihat buku teks pada halaman 109 hingga 111. Baiklah, mari kita lihat paparan berikutnya. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat objek aktif pembelajaran. InsyaAllah di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat pertama, memahami erti sahabat Nabi Muhammad SAW. Kedua, murid-murid dapat mengenal pasti sahabat ataupun rakan Nabi Muhammad SAW yang terpilih. Baiklah murid-murid, anda sudah bersedia? Mari kita teruskan pembelajaran kita. Pada paparan ini, kita akan lihat pengertian sahabat Nabi SAW. Saya ulang semula, pengertian sahabat ataupun siapakah itu rakan Nabi Muhammad SAW. Mari kita lihat bersama-sama. Sahabat Nabi Muhammad SAW ialah seseorang yang bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Mereka beriman dengan baginda dan mati dalam agama Islam. Saya ulang semula, sahabat Nabi Muhammad SAW ialah seseorang yang bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Mereka beriman dengan baginda dan mati dalam agama Islam. Inilah dia pengertian sahabat ataupun maksud rakan Nabi Muhammad SAW. Murid-murid, pada paparan ini kita akan lihat sahabat Nabi yang terpilih. Saya ulang semula, siapakah sahabat Nabi yang terpilih? Mari kita kenali mereka bersama-sama. Pertama, Abu Bakar As-Siddiq. Saya ulang semula, Abu Bakar As-Siddiq. Kedua, Bilal bin Rabah. Saya ulang semula, Bilal bin Rabah. Sahabat berikutnya ialah Sumayyah bintu Khuyayt. Saya ulang semula, Sumayyah bintu Khuyayt. Dan terakhir, Ali bin Abi Talib. Saya ulang semula, Ali bin Abi Talib. Inilah dia sahabat Nabi Muhammad SAW yang terpilih. Murid-murid, pada paparan ini kita akan mengenali sahabat Nabi SAW yang pertama, iaitu Abu Bakar As-Siddiq. Saya ulang semula, Abu Bakar As-Siddiq. Mari kita kenal Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq diberi gelaran As-Siddiq yang bermaksud yang membenarkan. Kedua, Abu Bakar As-Siddiq ialah seorang sahabat terawal memeluk agama Islam. Abu Bakar As-Siddiq juga merupakan peneman Nabi Muhammad SAW ketika berhijrah. Abu Bakar As-Siddiq merupakan khalifah pertama selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW. Abu Bakar As-Siddiq telah meninggal dunia pada tahun ke-13 hijrah. Inilah dia, pedoman ringkas, Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Nabi SAW. Sahabat Nabi SAW yang berikutnya ialah Bilal bin Rabah. Mari kita mengenali Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah merupakan muazzin ataupun tukang azan Nabi Muhammad SAW. Bilal bin Rabah juga merupakan hamba terawal yang memeluk agama Islam. Ketika mana Bilal bin Rabah menjadi hamba, beliau pernah dijemur di padang pasir dan diletakkan batu di dadanya. Apabila Bilal bin Rabah telah menyertai agama Islam, beliau telah menyertai dan mengikuti Nabi SAW ke peperangan Badar. Berikutnya, Bilal bin Rabah telah meninggal dunia pada tahun ke-20 hijrah. Inilah dia, baidota ringkas, Bilal bin Rabah, sahabat Nabi Muhammad SAW. Sahabat Nabi Muhammad SAW yang seterusnya ialah Sumayyah bintu Khuyayt. Saya ulang semula, Sumayyah bintu Khuyayt. Sumayyah ini merupakan sahabat wanita Nabi SAW. Mari kita mengenali Sumayyah. Sumayyah merupakan wanita pertama yang mati syahid di dalam agama Islam.
Beliau telah diseksa dan dijemur di padang pasir. Beliau juga dan suaminya Yasir bin Amir dibunuh dengan kejam oleh orang-orang kafir Quraisy. Sumayyah telah meninggal dunia sebelum hijrah. Inilah dia Baidotah ringkas Sumayyah bintu Khuyad, sahabat wanita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya ialah Ali bin Abi Talib. Saya ulang semula, Ali bin Abi Talib. Siapakah Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib merupakan sepupu dan menantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau merupakan kanak-kanak pertama yang masuk Islam. Saidina Ali bin Abi Talib merupakan panglima Islam yang gagah. Selain daripada itu juga, Ali bin Abi Talib merupakan khalifah Islam yang keempat. Beliau telah meninggal dunia pada tahun 40 Hijrah. Inilah dia Baidotah ringkas Ali bin Abi Talib, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, itu dia tadi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga anda dapat beramal dengan ilmu yang telah dipelajari. Baiklah, seperti biasa, jika tidak faham, sila ulang semula video ini. Dan jika tidak faham juga, sila rujuk guru pendidikan Islam di sekolah masing-masing. Baiklah, seperti biasa, jangan lupa tekan butang subscribe di bawah sebagai tanda sokongan anda pada channel ini. Abah Channel, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.